Tansriya. Semalam terkurang 15 minit. I will keep within the 15 minutes. Masih Tansri. Tansri dan dia petua. Saya ingin menanya kerajaan, kenapakah Seluruhjaya pengangkutan awam darat ini diletakkan di bawah Jabatan Perdana Menteri, di mana ada seorang menteri di dalam Jabatan Perdana Menteri akan mengetuai ataupun mempunyai kuasa ke atas spek ini. Sebenarnya kalau apa-apa hal berkenaan dengan pengangkutan, haruslah di bawah Menteri Pengangkutan. Saya rasa pihak Kerajaan Barisan Nasional masih tidak menukar cara mentadbir negara kita ini. Apabila nampaknya ada kontrak-kontrak besar digubah di cara untuk memastikan, terutamanya Parti UMNO akan mempunyai nanti saya jelaskan. Tan Sri Yang Berwas, halakan hujah di atas perkara pokok. Jangan nak ini nak kait untuk cari pergaduhan antara parti-parti dalam Dewan ini, Tan Sri. Saya mau tanya. Kita saya dah tanya Menteri. Kalau disentuh UMNO, sentuh kerajaan macam ini, kita pun ada maruah untuk mempertahankan kerajaan. Saya mau tanya kerajaan, kenapa? Adakah kerana dalam dalam rancangan Malaysia ke-10 ni terdapat peruntukan sebanyak ataupun projek sebanyak 36 bilion untuk MRT dengan izin Mass Rapid Transport, Mass Rapid Transit System, yang akan merangkumi 156 kilometer yang mempunyai 20 kilometer radius di untuk kawasan Kuala Lumpur City Center ini. Tansuyan di Petua, adalah tidak baik sesuatu perkara ada dua kapten. Kali ini kita nak meminda Seksyen 4 memberikan kuasa kepada Menteri Pengangkutan untuk melantik pegawai-pegawai daripada spek ini untuk jadi pegawai jabat pegawai pengangkutan jalan pula. Jadi saya nak tanya kenapa ini boleh berlaku, dan saya haraplah kalau boleh spek ini di pindaan yang sebenarnya yang mesti berlaku ialah spek ini mesti di bawah Menteri Pengangkutan supaya tidak ada Tan dua Sri, kapten dalam perkara yang sama. Tan Sri, minta penjelasan sedikit. No. This is serious. Saya dari SUPP, Barisan juga. Kenyataan yang telah dibuat oleh Berwas tadi menyatakan bahawa Barisan semua projek telah diberi kepada Barisan Nasional, itu saya tidak setuju. Oleh kerana saya dalam Barisan Nasional, Tuan Yang Dipertua, tapi saya sendiri tidak dapat projek. Tuan Yang Dipertua, sama ada timbalan Menteri Tan Chua Batu. Sabah makan cabai dalam sebutan. Lain dapat, UMNO dapat. Tansri, mana boleh Tansri? Tansri dah cakap tadi, bahas tu ikut peraturan dengan berhemah. Usik-usik kita dekat sini cari pasal lah Berwas ni. Okey. Tansri, kalau boleh saya teruskan dengan ucapan saya. Tapi ini Barisan Menyorong pun selalu suka sebut pembangkang. Ini apa ni? Saya tak bagi jalan. Kalau sudah pun makan tadi tengah hari, masih lagi panas belum sejuk. Sudahlah. Sikit-sikit. Hairan saya kenapa dia lembut tidak pandai letih. Berwas, saya benarkan berucap. Janganlah bawa political element. Bantai kerajaan sepuas-puas, tetapi dengan mengikut peraturan mesyuarat. Saya akan dengar. Tansri, yang saya kemukakan ialah saya takutkan kenapa SPAD ini dibawa Jabatan Perdana Menteri ialah kerana projek-projek berkenaan. Saya nak menteri memberi penjelasan adakah betul atau tidak. Kedua, Tan Sri, dalam Seksyen 2 menteri telah ditarikkan sebagai menteri yang bertanggungjawab ke atas pengangkutan. Jadi dalam keadaan di sini kita ada dua menteri. Satu menteri pengangkutan awam, satu menteri dalam Jabatan Perdana Menteri. Jadi yang juga sekarang mempunyai kuasa berkenaan dengan pengangkutan awam. Jadi manakah menteri yang berkuasa
dalam hal-hal yang dinyatakan dalam akta yang hendak kita pindah ini. Saya Tan Sri Yang di-Pertua, kita hendak menggunakan dengan izin automatic enforcement system. Saya difahamkan kerajaan akan membelanjakan lebih kurang 200 juta untuk sistem ini. Saya nak tanya kenapa tender terbuka tidak dibuat. Sungguh pun dalam kita kata prosedur kewangan ni, apa-apa kontrak melebihi 200 ribu mesti ada open tender. Dan saya difahamkan memang patent ini adalah dari Germany dan Australia, tetapi orang rakyat Malaysia sendiri mempunyai keupayaan teknologi untuk membekalkan teknologi ini. Saya cadangkan agar rakyat Malaysia yang mempunyai teknologi ini diberikan kontrak untuk membuat ataupun menyiapkan sistem ini. Sungguh pun kita mesti membayar royalty kepada mereka yang ada patent daripada Germany atau Australia. Saya juga difahamkan bahawa sistem ini telah diuji tahun 2006. Sekarang sudah 2010. Saya difahamkan ada sistem yang lebih canggih lagi. Kalau boleh kerajaan membukakan projek ini untuk tender terbuka dan kita boleh mendapat yang terbaik bagi rakyat. Tan Sri Yang di-Pertua, saya juga amat kesal bahawa bindangan di bawah ini tidak menyelesaikan banyak masalah berkenaan dengan pengangkutan awam di Malaysia ini. Setiap kali kita nampak ada penguatkuasaan dijalankan oleh Jabatan Pengangkutan Awam JPJ, kita nampak berpuluh-puluh lori akan berhenti di tepi-tepi jalan. Masalahnya ialah hinggakan saya pun kesian kadang-kadang pegawai-pegawai JPJ yang menangkap mereka yang melanggar undang-undang. Hinggakan setiap peronda penguatkuasaan, pegawai penguatkuasaan yang dijalankan oleh JPJ ini diikuti oleh sebuah kereta tongtong pula. Dan saya difahamkan oleh tongtong ni bahawa pegawai JPJ pun menggunakan plek-plek palsu dengan izin. Maksudnya mereka bertukar-tukar nombor pendaftaran kereta mereka supaya tidak dikesan ataupun untuk mengelirukan tontor-tontor ini. Saya nak dapat penjelasan mengenai hal ini. Dan saya ada satu cadangan kepada pihak kerajaan, memandangkan isu membawa beban yang terlalu melebihi berat yang dibenarkan oleh lori-lori ini. Saya cadangkan untuk menyelesaikan masalah ini dengan sekaligus mintalah Kementerian Kewangan tidak mengenakan apa-apa cukai ke atas lori-lori dan tayar-tayar ataupun bahagian-bahagian kenderaan lori ini supaya mereka boleh membeli kenderaan lori ini dengan harga yang murah dan mereka boleh dengan izin survive tanpa memuatkan muatan yang terlalu berat. Kalau tidak, setiap kali pemandu-pemandu lori ataupun mereka yang mengendalikan lori-lori ini, sungguh pun satu kerjaya yang sah dan halal, tetapi nampaknya mereka ini dianggap sebagai penyambung yang perlu setiap kali do hide and seek dengan izin dengan pihak penguatkuasa, biarpun dari polis ataupun daripada JPJ. Tan Sri Yang di-Pertua, saya juga mohon agar sikap kita pihak penguatkuasa menguatkuasakan undang-undang ini dibuat secara baik supaya rakyat boleh akur kepada undang-undang. Kalau undang-undang dilaksanakan, dikuatkuasakan secara tidak adil, sengaja digunakan untuk menyalahkan rakyat, kalau rakyat tidak akur, sungguh pun dia secara teknikal salah, dia tidak akan membayar saman yang dikeluarkan. Saya mendapat banyak aduan bahawa penguatkuasaan untuk menangkap speed trap ini dia dibuat di sempadan masuk ke kawasan Pekan. Maksudnya dari speed limit 90 km sejam masuk ke Pekan 60 km, di tepi, di sempadan itulah kita kata perangkap itu di tempat itu di untuk memastikan mereka tidak sempat mengurangkan kelajuan kereta mereka.
dan juga di kawasan highway dengan izin descending road yang kereta dengan sendiri ini akan lebih laju. Kalau itulah sikap pihak penguasaan untuk mencari supaya mencari jalan untuk menyenangkan rakyat untuk mendapat lebih banyak saman, sikap ini tak betul. Kita mestilah menangkap mereka di kawasan, memang di kawasan bandar ataupun di tempat di mana mereka tidak harus laju tetapi membawa kereta dengan laju, barulah mereka akur kepada penguatkuasaan yang dijalankan. Tan Sri Yang di-Pertua, kita pun sudah banyak berdebat tentang kenapa sistem mengambil kamera itu tidak menyebabkan banyak masalah, di mana ada ramai yang memandu kereta menggunakan plate palsu tetapi yang tidak bersalah dikenakan saman pula. Tetapi nampaknya pendaan yang dicadangkan ini tidak menyelesaikan masalah itu, tetapi hanya setiap kali dengan izin, the burden to prove innocence is passed to the rakyat sekali lagi. Jadi kalau dianggap kalau saman dikeluarkan dalam 3 bulan tidak kita kata tidak dianggap, kalau tidak membalas dianggap Section 35 deem guilty. Kalau sudah dikeluarkan notis di bawah Section 119 dalam 3 bulan kalau tak membalas surat dianggap sudah bersalah, ataupun kalau dalam 2 bulan tidak memberi notis kepada CPJ bahawa alamat rumah sudah bertukar dianggap salah juga. Jadi kita tahu bahawa banyak kali di mana notis-notis tidak dihantar ataupun pemandu-pemandu atau tuan punya kenderaan tidak tahu mengenai kesalahan yang dilakukan dengan izin, dengan with this deeming guilty section ini, di mana ia melanggar prinsip asas keadilan iaitu not guilty until proven so ataupun innocent until proven guilty. Terima kasih Yang Berhormat. Dengan itu saya harap sikap pindaan ini yang rakyat akan bantah habis-habisan. Kalau kita teruskan dengan pindaan sedemikian, rakyat tidak akan akur dan lagi banyak lagi saman echo ataupun saman sistem baru ini mereka tidak akur atau tidak ingin membayar kerana rasa mereka itu tidak adil. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua.